Tak habis-habis masalah rasuah kat tempat kerja aku. Hui, kau lapor je SPRM. Ini kes ikan jerung lah, bukan ikan-ikan bilis. SPRM professional apa? Tak ada siapa yang istimewa dan terkecuali. Awal tahun ni aja banyak ikan jerung dah kena dakwa. SPRM boleh hapuskan rasuah. Dengan syarat, kita kena bantulah. Jika anda ada sebarang maklumat mengenai rasuah, laporkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Hubungi 1-800-886-000 atau email ke info@sprm.gov.my. Bersama lakukan perubahan, perangi rasuah.